Je m'a tiré avec mon fingre ça. Allô? Oui, ça va? Ça va? Ah, mais je vais me ah, mais. Modo? Modo? Arrête, ami. Oui. Souva. Bon, fengé, matin, moto pour ça, matin pour le moto. Ah, on va le moto. Ah, moto pour la quoi? Attends.
Kamu kolong kolong lah. Kamu fly ngan ya. Abi dua macam ni kan. Kamu fly. Eh, senang ada apa? Eh. Abis nak kosakan, naya ngaji main fly nak kudu, duduk nak kudu. Alah aku matra kadu. You go do. Mati. Mati. Hah? You go do. Hah? You go do. You go. Ha. You go bora. You go bora. Abi moto dah makan ngaji main fly naya. Alah senang tak alah je. Alah alah moto mati. Eh, atu kudu berat tu dah bela. Ah, ibarat ayat kalau macam curi, walai. Esensi mana gelar tu tu kalau jebai. Esensi kemeja flat di. Ale, ale, ale esensi motor kan? Esensi kemeja flat apa nama cawui? Mati. Esensi kemeja flat macam curi. Eh, ale, mah motor ini dah. Ale, kalau fokus esensi mana kau kemeja flat? Aku agam. Mah mati ni juga tiada nak pulang. Tangan aku kemeja flat ni ada mah. Pasal yang motor kulo lalu mengau ni baru. Ayuh. Nua beru. Aku rasa. Ni juga boleh kena bo. Ayuh. Ne siyan. Eh yo. Wo Kemeflah. Kemeflah dia. Kemeflah Ayo, mesti awak sedo faga. Kadang faga dek. Ani wari beli mula. Esensi kimi flara bintar, kimi flara bintar ni mukoy fosu gubala kasih. Kimi flara na frako otse kana ni mukoy. Sista. Sista ngi. Ayo, walau dek sista. Oti ke kana walau kalisa yuko. Aza walau beli kalau sista ngi. Yuko walau suku nunda blasa walau niti koy sa. Enak, enak kimi flara soalnya gila. Ambar koko esensi kimi flara ni nyana orang nak kana koko koko. Sista no, mimi aku no. Ala tek kimi flara kumbu. Kasih barang yang ni fom langa kulungulu. Mati kana sista walau. Mati huli bay. Huli bay. Ebe, ambar tengah ni nyonya nak kaya ada baru esensi tesis. Carbilat ya segala. Kemeflah, kemeflah, kemeflah. Saya bukan kemeflah, saya betul memang terdor abang. Abang, betul memang tanai. Aide, kangen saya sih bahu ni. Saya sih lepas itu tengoklah. Juga saya sih kuntah kono. Ini kau segala. Aida kacilah. Iya, iya, iya. Aida kacilah. Aida kacilah. Aida kacilah. Aida kacilah. Saya sih pemurung kata kacilah itu kau. Bukan kemeflah, memang saya sih kau kono. Aida saya kemeflah ini. Aida ni pengen saya kemeflah. Aida. Juga hari ini saya pas romoto bantu, lepas saya bisi nih. Kemeflah dia nak kemeflah. Kita sih kemeflah untuk mutu kono. Kemeflah dia. Aye. Ne kon tsaka. Aye kemeflah dunia. Kemeflah bebe ne bu. Aye. Nyale nyale. Lausna ne kon bisa ka deoma. Pas ne kon ma ka fengi isen songo. Aye. Aye sa ba. Aye. Aye sa si ba. Ne za kemeflah onda oma kala. Aye fengi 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 onda. Awa metel ma. Ne ma sina ko na na ko moto bol fengi. Awa ne muto singa wa ba no ko mi. E sa si de se gasta. A metel man ta. Do ya da bor ka wala sangi ni muto mi na tuguni. Me kan sa ni. Kan sa je ni ka ya ko bitira ko. Akai ha. Aye ka wa. Eh, angkat, angkat. Nunu kau, gosip galan nunu. Okay, okay. Angkat kemeja. Angkat kemeja, saya tak. Aini, kau yang kamu tu apa nak? Mati akain. Kau yang kamu tu tidak singa itu, tunggu ni.